Kalau kita bercakap depan kamera macam ni, tak kisahlah apa-apa device pun, kalau dekat macam ni, suara kita okey je. Tapi kalau kita dah ada dekat jarak jauh ni, suara dia kurang jelas. Tapi bila kita gunakan Amgrass Sound Galaxy 3 ni, pinjam 100 Nur Nilam Sari. You dengar, you dapat. So aku post content santai-santai je lah. Kita parking jap, sebab aku ada dekat kampung, so aku nak spend masa lebih dekat sini untuk cuti. Kalau kita bercakap depan kamera macam ni, tak kisahlah apa-apa device pun, phone kamera ke ataupun kamera DSLR, kamera action cam apa semua dan sebagainya, kalau dekat macam ni, suara kita okey je. Tapi kalau kita dah ada dekat jarak jauh ni, suara dia kurang jelas. So kat sinilah hadirnya wireless microphone, termasuklah mikrofon ni daripada Amgrass. Sempoinya Amgrass Sound Galaxy 3. So kalau aku nak bercakap jauh macam tadi, kalau guna wireless microphone, dia jadi best sikit. Best banyak sebenarnya. So aku pasang eh. Dia ada dua transmitter, dua jenis transmitter, air receiver. Boleh pakai dekat Type-C, boleh pakai dekat iPhone. So aku pakai Type-C punya phone. Aku akan guna receiver Type-C lah. Receiver Type-C eh. Ini dia punya mic tepi ni, Amgrass Sound Galaxy 3 eh. Dia punya size aku suka. So jom kita pasang eh. Right. Ni tengah noise reduction, so aku offkan noise reduction dulu. Right. Kalau nak bercakap membelakangkan kamera ataupun nak bercakap jarak jauh, kalau ada wireless mic memang sangat berguna. Ha, nampak tak? Berbanding dengan yang tadi tu, kita bercakap tanpa menggunakan mikrofon, so dia punya suara agak kurang jelas. Tapi bila kita gunakan wireless mic, termasuklah Amgrass Sound Galaxy 3 ni, lagi sedap lah nak bercakap. Nak guna noise reduction boleh. Kat sini berangin kan, so kita guna noise reduction, so dia dapat kurangkan bunyi bising juga, bunyi sekeliling, bunyi lain-lain lah kan kat sini. Nampak gemar boleh. Pinjam 100 Nur Nilam Sari. Okay, you dengar, you dapat. Kita jumpa dalam next video. Assalamualaikum. Ciao. Ace Vlog In.